Dan mida sila gas sati ni. Kaya mabiyan nanti gas soli. Ay, hundar dito na gas. Dan kita dito na gas cylinder ni. Siya dito yahani kara ganda. Sali dito lagi dito rangi boom dito patla. Dan mida sila gas sati ni. Kaya mabiyan nanti gas soli. Ay, hundar dito na gas. Atul dia agak tu kupurai kira bay. Kalau dia agak tu mukut cari utang ni kira bay. Orang nanti kira kira mereka gas nanti kira pelak. Dia ni tiada boom dia tiada lagi. Gas kian. Apa tu? Anu. Mereka kisah macam ni gas pipi lah ni. Gas tanki apa pipi lah ni. Pipi ni gas slip. Dan mida sila gas sati ni. Kaya mabiyan nanti gas soli. Ayo, hundar dia nolong gas. Dah dolos kuning king, bom biar gawa sama. Saya sih kumat ini dah latihan mengudap. Kamu lapi dah ini kumat gas ini kita kerjain. Ini lebur dera pin unat tema, mama tema, piamat tema. Ini dah ini gas ini lebih tin. Gas ini lebih tin. Kami dah sila gas sini. Kaya mau biar nanti gas soli. Ayo, hundar dia nolong gas. Asa pupura bimata wetet ding, follow pupura gila bahid ding, muda weli watu rasi det ding, kalabila ini muapi. Kata hilu apa nasi tuna, apa nasi tamai mepin. Ada gas tiga nanti bila tiro. Gas tiga sampai anda beri handwa, mana nak korup sampai. Ini sudah kita dawa set ya. Kamu marah pressure ini. Hei, marah agan meren itu ini sudah kita ini. Ayah, awak sunah ni arah kan? Laksa agan ini sudah panegan kita. Malai awak koran na. Uya anit malai badi melari kerana. Ini pale tu kira nama kita lejai ini ministry. Awang kau. Gas tiga, tel tiga, benda agan deh beri he tu api dana. Muka tu mudah sepala tu. Koran kamu sali rata na. Ini sali tiga benda rata na. Adalah dem manang gua. Desi yang visi paham, ekek ni me. Ini salary kita dembana, kita mereka dollar tu ya no. Anit teka, rajah saya kek awal tu panas paling kita ing kedera ya orang. Me ukma wise kita mulai berada kerana tiada rata kala tiada ni. Apa itu dukai me rata anak itu ya. Mama dedah sekek dia Saudi Arabia. Tunai panai dollar reka. Adat Saudi real tunai panai dollar reka. Me rata dollar reka kau hendak ni ada dollar reka tiada tuh si visi umboru kerana. Berata kena, entahnya macam apa bawa ke rasa na rata keluak ini, namun pun khala dia ni, pun desi visi paham marah dah. Mung mangkola kena aye, desi mangkola kena, mangkola dekala mangkola kena. Ministry lagi kita dawa set ya, kami marah pressure ini, hebat marah agan meren itu kami ministry lagi ini, ane kata kami balik ini kena. Berata pura sahaja, candai dila umah pe marah dan ada ni, dan tu pandan mana ada karanda dia ni, tu pandan gila al gila kah kanda pulang dah. Udah rata karanda beri na ani tuh dende janda, ha? Ayah awak sunah ni arah kan? Laksa kan minyak panegan kita malai awak koran na, uye ani tuh malai badi melari kerana, badi melai panegan kerana mana mana makulat itu agak inne, ha? Abi ramai na potgan ni kau muka, abe gan daron na bedgan ni kau muka, hema dia agak mau badi melari beri, na mau dana dana badi melari kerana mereka yudya ada, abe rasa na itu kau cah dah siya mereka korang mana abe lain na ada. Biarkan dia lawan nanti. Oh, kan dia lawan nih. Metri itu leh, anu itu. Eka sama iya tu. Kata awat dengin nih, macam mana? Kau lah. Dia kan dia pun leh tu awi awi. Dia kan mana leh, lama iya kebal leh tu leh. Salah, ino api poling orang.